Okey, Assalamualaikum. Marina sini daripada BE International. Okey, hari ni I ada one testimonial yang hebat daripada my mommy. Okey, actually my one of my best customer, Cik Zura. Okey, so Cik Zura ni has been wearing socks. Long pants. Okey. So Cik Zura, you explain to our audience here. Firstly, before you pakai pants, apa yang you lalui? Okey, I have slipped this. Awarded 2012 April, so 15 days CGH ward 36. Ingat sakit kaki, so tak boleh pijak. Thousand of needle dekat kaki kanan. Anak ambil taksi terus pergi A&E. Tak boleh pijak wheelchair. So bila doktor tanya the symptom, dia cakap, madam, I think you have slipped disc. Dia bilang 100% is slipped disc. Okay, dia kasi jab. Duduk kat wheelchair, kalau okey boleh balik. Tapi memang tak boleh balik. So dia punya sakit lagi increase. Duduk lagi increase sampai dapat bed. Okay, naik atas ward. Diorang x-ray, tak dapat jumpa apa-apa. That night MRI, tapi sebelum tu dah memang sakit, dah nangis. So diorang kena inject three things, tramadol, akoxia, and one more is baskopan ke apa. Pasal dah sampai nangis, kaki pun terpaksa lunjur, tapi tak boleh gerak. Dia macam ada ular patuk dekat ibu jari. Ibu jari tu tak boleh sebarang park, dia akan patuk. Sakit. So lepas tu dah drowsy, baru diorang pergi x-ray lagi, then midnight masuk MRI, dapat tahu that tiga nerve slip kat dalam, slip in L4, L5 and S1. Okay. So bila dah pakai, okay, macam ni tak pasal pants ni. Okay, pants ni. Okay, Alora pants ni, Alora product 1 tahun dah tengok. So bila ada rezeki, should be in 1.5 months. The first day dapat delivery lepas maghrib, anak tu cakap, Bu pakai. Okay, pakai. Tarik, pakai sampai kat perut. So can feel macam ada semut lari. Tak enough. Nah, macam ada semut lari nah. Dekat tapak kaki semua. Dia cakap, Cik Zura, itu is working. Okay. Jadi malam tidur 2 jam sadar, buang kecil. Every 2 hours buang kecil sampai pukul 4.30. Sendiri bangun, pakai slipper, tapak kaki kanan dah tak bengkak. Alhamdulillah. Dah tak bengkak. Nak mandi, buka sarung balik, solat apa semua, 6.30 jalan. Jalan, pakai kasut Crocs yang tak cantik tau. Yang lama punya nak. Dia ada double layer, jalan-jalan, buat kerja. Di punggung sebelah kanan selalu dia ada that point tu, memang sakit. Selalu dia akan sakit lah sampai ke kaki. Hari tu jalan pun laju. Kopitiam punya orang perhati. Dia cakap, kak, hari ni segar kak? Asyik dengan dia, iya ke? Aju je jalan. Okay. Itu ada cerita. Dan makan. Dan after that, dah pakai. 12 hari pakai. Pergi poliklinik. Sebelum pergi poli, keluar rumah ni, nak turun tangga, selalu tak boleh turun tangga. Macam mana pun, satu-satu-satu. Hari tu boleh turun sampai tingkat 2, macam terperanjat. Zura, kau turun tangga. Magic eh. Okay, turun. Pergi poli. Dah register, nak naik tingkat 2. Lift banyak orang. Tak apalah, pelan-pelan lah kau naik. Naik terus, sampai tingkat 2. Boleh naik. Tak sinar lagi. Nah, cik dah boleh panjat tangga, dah betul tangga. Alhamdulillah. Tengok, kali timbang. Timbang daripada 76 kilo, for 12 hari tu, 66 kilo. Fikir? Okay, alhamdulillah. Okay, what is your advice to those yang belum pernah cuba? Okay, yang sakit. Yang belum pernah cuba Alora Condensi product lah First and foremost, dapatkan seluar dulu. Okay, saya lepas seluar, saya cakap dengan Ina, tulang I C6, C5, urat dia bengkak sampai ke kepala, sampai ke mata. MC lagi 3 hari. So, pergi poli, dia x-ray, dia cakap tulang I turun. So, C column 5, memang bisa, bukan migraine. Tak macam migraine. Semua sakit. Ini fractured. Tak tahu pun fractured. T-shirt pakai lepas 5 hari tu,
pakai, malam tu tidur tak ambil painkiller. Bila tak lah 12 days, I only take 2 painkiller. Selama 2012 dah operate, ada screw belakang 4, bracket 2. Dah so, macam-macam try? Ikat. Ya. Oh, jangan cakap rumput je belum makan tu. Belum rebus saya dia. Sungguh. Ini sakit, better orang jangan ada lah. So, kan? The best is to wear consistently. Ya, tak tanggal 12 hari tak cuci tau. Tak cuci, 12 hari tu mission kita. After that, dah cuci, biasalah celup-celup and all that. Kita gulung dengan tuala. Setengah hari, pakai balik. Pakai balik. Alhamdulillah, t-shirt tu pun sama. Sama juga, itu mission. Sampai hari ni, alhamdulillah, kasut croc yang tak cantik tu dah simpan. Bawa pergi pasar. Kasut croc yang ada bunga rose tu, ada 3, tukar-tukar pakai. Okay. Okay, thank you Cik Zura. Okay, today hari ni dia masakkan kita capati. Okay, to those yang nak yang kenal Cik Zura, inside Cik Zura on Facebook, kalau keen to know about Olara Socks, you PM dia lah. Nanti she will get back to me. Okay, InsyaAllah. So, cubalah, terima kasih sama-sama for the testimonial Cik sama-sama. Zura. Okay, nice to meet her today. Okay, Assalamualaikum. Assalamualaikum.